banyak yang tutup. So, tak dapat beli apa pun. Dapatlah satu je barang. Sangat selesa sebab tak perlu bersesak-sesak kan dengan orang ramai. Dan walaupun kita dalam keadaan endemik, tapi masih lagi kes pun masih banyak. So, saya lebih selesa shopping selepas raya. Sesak sangat bulan puasa tu hari, memang tak boleh nak masuk. Jadi kami stay kat rumah je lah. Sekarang ni je lah baru boleh.